Kementerian Kesihatan KKM memperuntukkan kira-kira 8.9 juta ringgit bagi melaksanakan projek membaik pulih dan menaik taraf 53 klinik kesihatan yang diklasifikasikan sebagai daif di seluruh Terengganu. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa berkata pihaknya sudah mempunyai senarai klinik kesihatan daif di Terengganu dan projek baik pulih serta naik taraf akan dijalankan secara berperingkat mulai tahun ini. Katanya pada masa sama kerajaan perpaduan memperuntukkan sebanyak 72.5 juta ringgit di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK12 bagi projek pembangunan baharu fasiliti kesihatan di seluruh Terengganu tahun ini. Menurutnya, projek membaik pulih dan menaik taraf klinik yang diklasifikasikan sebagai daif di seluruh Terengganu antara inisiatif yang bakal meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan kesihatan negeri. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan bilik gerakan utama Parti Keadilan Rakyat PKR dan Jentera Pilihan Raya peringkat Dewan Undangan Negeri Dun Wakaf Mempelam di Kampung Losong Ferry, Kuala Terengganu malam Jumaat.